Bahagian satu. Mana tu? Nak pergi main. Kerja sekolah dah siap? Belum buat satu je lagi. Malam nanti kita orang siapkan. Yelah. Cepat ipi. Ini tudung saji apa? Kenapa apa buang? Habis kotor. Dah tak nak agaknya. Boleh kita buat main? Boleh? Jom! Diam, ha? Taulah. Cepat, Ipin. Korang buat apa ni? Ikan sepan. Satu kata pun tak ada dapat. Sian, Jaji. Biar kita orang tolong. Tapi, kau nak buat apa dengan katak-katak ni? Saya mau bagi ikan makan. Kesian katak-katak tu. Tak naklah tangkap. Tangkap je lah. Ada banyak katak dalam parit tu. Betul. Yelah. Kau nak guna tu? Kenapa? Tak boleh ke? Boleh. Tapi... Jangan risau. Kak Ros tak marah. Tudung saji ni dah tak digunakan lagi. Loleng apa? Apalah nasib saya. Jaji, esok aku pergi tangkap katak banyak-banyak. Aku jual harga kawan kat kau. Dua katak, RM1. Macam? Itu bukan harga kawan. Itu harga mencekik kawan. Betul-betul. Gurau je. Nanti aku bagi semua kat kau. Tuan! Kenapa tu? Aku dah jumpa bola dengan kayu dia. Jom main! Laundes! Jom! Cepat balik bola. Lari lah.
An sudah beluga. Eh, mana pula pergi? Rasanya kat sini tadi. Takkan hilang. Opa, akak. Penat kita orang mencari. Kenapa? Cari apa? Tu, turun saja atas kepala kau tu. Kan opa punya. Kenapa ambil? Kau orang buat main je. Kita orang jumpa kat bawah tadi. Ingatkan opa buah. Ha? Opa, tengok. Teruknya. Dah berlubang. Buang ajalah. Dah tak boleh guna lagi. Huh? Minta maaf opa. Tak payah pantunlah. Cepatlah. Satu, dua, tiga. Aku tak tahu nak tangkap dengan apa. Lolo. Upin. Apa kau buat dengan tudung saji yang berlubang hari tu? Apa suruh buang? Dah tak boleh guna. Jangan buang. Ada gunanya. Bagi aku. Boleh je. Tapi kau nak buat apa dengan benda tu? Adalah. Makan. Kau buat apa tu? Pukul lalat. Susah tak ada tudung saji. Pergilah beli yang baru. Kat kedai ada jual. Banyak. Tapi tudung saji mengkuang yang opah nak tu tak ada. Ya, opah nak tudung saji mengkuang. Faham? Dah, pergi makan cepat. Dapat. Saja. Sebab dah biasa guna dari dulu-dulu lagi. Guna yang plastik pun boleh. Nak tutup makanan je kan? Betul. Kita tutup makanan dengan tudung saji untuk melindungi makanan dari kena habuk dan dari dihinggap lalat. Tapi dulu fungsi dia lebih daripada itu. Ya ke? Tak tahu pula. Ya, ketinggian dan kelebaran tudung saji berperanan memerangkap udara. Jadi dapatlah mengekalkan keadaan dan suhu makanan. Makanan pun boleh tahan lama. Tak adalah basi cepat. Faham? Tapi tudung saji yang digunakan mestilah diperbuat daripada daun pandan mengkuak atau daun nipah. Kenapa? Kenapa?
Itu opah tak tahu. Assalamualaikum. Upin, Ipin, cepat. Maik, cepat apa? Tudung saji mengkuang. Bahagian 3. Maik, nak cepat apa? Nak tudung saji. Tunggu kejap. Upin, aku nak pergi tangkap katak. Jom ikut. Jom. Ikut pergi mana? Pergi tangkap katak. Nak? Nak? Ha, petang nanti jumpa. Jangan lupa. Tengok ni. Wah, pandainya kau buat. Abang aku yang buat, dia ada kat rumah, cuti. Oh. Dah, jom. Dapat banyak katak. Huh? Haiya, apa buat sini? Tangkap katak. Wah, banyaknya. Tak apa, Uncle beli semua. Huh? Beli? Macam mana? Nak jual ke? Tak beli. Dah janji nak bagi janji. Beli, beli, beli. Kata untuk jaji tinggal sikit. Huh? Macam mana ni? Cukuplah tu. Tunggu! Sampai pun kau. Nah. Kita orang tangkap tadi. Cukup? Terima kasih semua. I'm so happy. Nasib baik kau simpan sikit. Kan, kita dapat duit dan kita dapat jaga hati kawan. Betul tu. Berguna pula tudung saji ni. Itulah, jangan tahu nak buang je. Jaji nak katak untuk ikan dia makan. Uncle Latong beli katak untuk apa eh? Saya tahu buat tudung saji. Tak. Atuk kan tahu buat semua benda. Tudung saji susah nak buat. Daun pandan mengkuang pun susah nak dapat. Kenapa? Kita orang dah rosak ke tudung saji mengkuang opah. Betul. Jadi nak buat yang baru untuk opah. Oh, tak payah buat. Nanti Atuk bagi. Percuma. Atuk boleh beli semalam.
Tada! Mana korang dapat? Opa suka. Suka sangat. Cantik kerja tangan warisan kita. Tiada bandingan. Semua rumah patut ada. Aik, mana Opa dapat tudung saji ni? Atuk bagi. Lah, akak pun ada beli. Sama.